Setiap daripada kita sejak kecil lagi pasti ada paling kurang seorang atau dua orang idola atau role model yang kita jadikan sebagai ikutan, inspirasi dalam mengejar kejayaan, cita-cita ataupun sewaktu kita nak mencari semangat dan kekuatan apabila kita berada dalam keadaan yang susah, kita tengah down. Dan kalau kita fikir di sebalik idea dan konsep adanya seorang role model yang kita ikut ni, kita sebenarnya nak cari satu orang yang kita boleh relate dengan dia dan kita rasa kita ada persamaan dalam journey yang kita lalui untuk mencapai cita-cita. Misalnya kalau kawan-kawan kita orang buat bisnes, mereka ada role model, sifu, mentor dalam bisnes yang telah mencapai pencapaian tertentu, yang mana kita ni nak cuba mencapai seperti apa yang mereka capai. Dan ataupun kita sedang melalui waktu-waktu sukar, mereka ini adalah orang-orang yang pernah terlebih dahulu melalui ujian dan kesusahan yang sama. Jadi kita mengutip semangat dan inspirasi daripada pengalaman mereka. Dan itu terpakai dalam semua konteks yang lain juga. Misalnya orang sukan, ada atlet-atlet yang dijadikan sebagai inspirasi. Kalau orang politik, ada ahli-ahli politik, pemimpin-pemimpin politik yang dijadikan sebagai role model. Orang seni, wanita berkerjaya, ada ikon-ikon wanita berkerjaya yang dijadikan sebagai role model. Demikian juga ibu-ibu suri rumah yang berada di rumah, mereka juga ada ikon-ikon suri rumah atau ibu-ibu yang dijadikan sebagai role model. Dan kalau kita lihat pencapaian orang-orang yang kita anggap hebat, berjaya ni, kalau kita dengar interview mereka, mereka seringkali akan menceritakan bahawa mereka ada role model yang mereka ikut. Bahkan sejak daripada kecil pun. Baru ni pun saya ada membaca satu artikel, seorang budak sekolah di kawasan kampung pedalaman hari ini sudah menjadi seorang juruterbang, dan dia terinspirasi nak jadi juruterbang tu hanya kerana pada satu ketika waktu di sekolah kampung di dalam kawasan pedalaman tu, ada seorang pilot yang datang dan luangkan sedikit masa dengan anak-anak di sekolah tersebut dan memberikan mereka imajinasi bahawa mereka juga satu masa nanti boleh menerbangkan kapal terbang pergi mengembara pusing dunia. So murid ni ada seorang ni, dia betul-betul terinspirasi dan dia pegang betul semangat tersebut dan dia berusaha dijadikan pilot tu sebagai role model, dan hari ini dia juga sudah menjadi seorang pilot. Dan kalau kita dengar interview angkasawan, atlet-atlet yang hebat, artis, pendidik dan banyak lagi lah figura-figura yang hebat ni, kalau kita tengok mereka selalunya akan ada beberapa personality yang mereka jadikan sebagai role model. Sebab tu genre buku ataupun filem biografi kan, genre antara genre yang paling popular. Sebab manusia secara naturalnya dia nak imitate, dia nak ikut seseorang dari sudut cara fikirnya, dari sudut tingkah lakunya dan juga perbuatan-perbuatan mereka. Dan itu memberikan satu gambaran dan juga imajinasi bagaimana masa depan yang boleh kita capai. Bahkan role model yang hebat ni, dia boleh push the boundary untuk kita tengok jauh melangkaui kejayaan mereka sendiri. Mereka memberikan bayangan apa lagi yang boleh dicapai, betapa luasnya lagi ruang untuk diteroka inovasi, kejayaan dan pencapaian. Sebab tu para ahli psikologi menyebut role model ni satu konsep yang sangat penting dalam kehidupan manusia sejak daripada kecil, dan dia ada dua bentuk juga. Ada role model yang positif, ada role model yang negatif, dan kedua-duanya ada kesan yang sangat mendalam kepada psikologi dan juga cara kita melihat kehidupan dan membina karakter kita. Sebab tu kalau kita perasan hari ni, kalau kita anggap role model tu lebih banyak kita follow dekat ataupun rapat di social media, cara kita follow mereka tu, kita make sure kita nak baca semua status dia kan. Kita tick dekat button loceng tu, make sure kita dapat notification setiap kali apa yang mereka post, sebab kita treasure apa yang mereka tulis, ataupun kita tak nak miss IG live ke ataupun live session mereka atau semua video mereka di YouTube. Kita nak habiskan tengok. Kita begitu kehausan inspirasi dan nasihat-nasihat daripada role model yang kita ikut. Kita nak dapatkan guidance, kita nak dapatkan inspiration, dan kita juga nak dapatkan some sort of path, jalan untuk bagi kita nampak inilah jalan dia untuk nak capai apa yang aku ingin capai. Sebab tu kalau kita tengok bila mereka, role model yang kita ikut ni, bila mereka semakin besar dan tinggi pencapaian mereka, kita tidak pun rasa cemburu.
malah kita lebih gembira dan kita rasa lebih terinspirasi. So itu adalah kerana a genuine feeling dalam perasaan kita yang kita nak dapat mencapai sesuatu yang seperti mana mereka capai. Dan hari ini kalau kita lihat, bukan hanya soal kita mengikuti cara fikir, cara bercakap sebahagiannya kan. Ada orang yang ikut pemimpin politik tertentu, cara cakap dia pun sama, intonasinya pun sama. Tapi kita melangkaui itu semua, malah kita nak ikut hampir semua lifestyle mereka. Sebab tu kalau kita tengok produk-produk barang hari ini menggunakan selebriti sebagai model barang tersebut, sebab secara umumnya apabila satu orang tu dianggap sebagai role model dalam masyarakat, shampoo yang dia pakai, produk kecantikan yang dia pakai, air yang dia minum atau produk elektronik yang dia pakai, itu pun menjadi satu dorongan untuk kita nak sama dengan dia. Dan tentulah dalam hal-hal yang lain juga, misalnya kalau ada orang yang ada ikut role model dalam parenting, dia nak anak-anak dia pun dibesarkan macam mana role model dia membesarkan anak. Jadi kita jelas kat sini memang manusia perlukan role model dan ada kesan yang sangat mendalam kepada seseorang apabila dia ada role model yang kuat. Sebab tu anak-anak yang berada di kawasan pedalaman, kawasan yang miskin sebahagiannya, cita-cita mereka, impian mereka sangat terbatas kepada apa yang mereka boleh nampak sekadar di hadapan mata mereka. Misalnya kita pergi ke kawasan pedalaman, kita tanya anak-anak ni, besar nak jadi apa? Disebabkan dia setiap hari lalu depan kedai tertentu ataupun pencawang TNB misalnya, cita-cita dia adalah dia fikir satu masa nanti dia akan kerja dekat situ, dia akan buka kedai yang mungkin sama, paling tinggi pun, kerana dia belum bertemu dengan satu orang yang boleh membawa imajinasi dia dan visi dia melihat melangkaui environment dia. Sebab tu dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala juga menceritakan tentang perihal role model ni. Dan Nabi SAW sendiri, Nabi kita yang mulia, yang agung, yang kita cintai, juga perlukan role model sepanjang sirah Nabi SAW dalam menempuh segala ujian dan cabaran. Sebab tu kalau kita lihat Al-Quran pun, 1/3 daripada Al-Quran ini adalah kisah-kisah orang terdahulu, sama ada yang berjaya, yang gagal, untuk Nabi SAW dan kita semua mengambil iktibar dan menjadikan mereka itu sebagai role model. Misalnya Allah kata dalam Al-Quran, surah Hud, surah yang ke-11 ayat 120, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Dan tiap-tiap berita, cerita berkenaan dengan rasul-rasul yang kami ceritakan kepada engkau wahai Muhammad adalah untuk menguatkan hatimu dengannya. Kisah-kisah itu, biografi rasul-rasul terdahulu, memberikan kekuatan, tekad dan semangat kepada Nabi SAW. Dan bila berbicara spesifik lagi tentang role model, Quran sering menggunakan perkataan uswatun hasanah. Dan bila kita perhatikan, kita teliti sikit, ada 2 nama yang dirujuk spesifik sebagai uswatun hasanah. Yang pertama Nabi Ibrahim AS, yang kedua Nabi Muhammad SAW. Yang pertama Nabi Ibrahim, Allah sebut dalam surah Al-Mumtahinah, surah yang ke-60 ayat yang nombor 4, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Pada sesungguhnya bagi kamu pada pembawaan Nabi Ibrahim AS adalah contoh ikutan yang baik. Ibrahim AS. Ayat ni turun ketika umat Islam bersama Nabi Muhammad SAW dalam rangka nak masuk ke kota Mekah dan melakukan pembukaan kota Mekah. So dia waktu yang uncertain, ada kebimbangan, ada krisis yang sedang berlaku, tak tahu sama ada akan dibuka dalam keadaan aman ataupun dalam keadaan peperangan. Pada ketika itu Allah ingatkan, ikut pada Ibrahim AS itu ada contoh ikutan yang baik. Demikian juga dalam surah Al-Ahzab, surah yang ke-33 ayat ke-21, Allah kata, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah SAW, fi rasulillah, pada diri Rasulullah SAW itu contoh ikutan yang baik. Dan ayat ini juga turun sewaktu dalam konteks krisis peperangan Ahzab. So Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan,
dalam keadaan sukar, dalam keadaan bergelora, krisis, ingat, contoh ikutan yang paling baik ataupun yang terbaik adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita ingat dalam episod sebelum ini, kita cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi naik ke langit sewaktu Nabi berada dalam kedukaan yang amat dalam. Kemudian Nabi berjumpa dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim menyampaikan beberapa pesan yang memujuk dan memberikan kekuatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi balik semula daripada perjalanan agung itu, jiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi lapang. Dihadiahkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala pensyariatan salat, dan dengan pesan-pesan yang didengar daripada ayahnya Ibrahim alaihissalam, jiwa Nabi SAW semakin mantap. Dan sewaktu Nabi balik itu, Nabi cerita pengalaman ini kepada para sahabat, dan Nabi turut menggambarkan bagaimana perasaan ataupun kesimpulan daripada pertemuan antara Nabi Muhammad SAW dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi SAW menyebut, wa ra'aitu Ibrahim wa ana ashbahu waladihi bih. Aku melihat Ibrahim dan akulah anak yang paling serupa dengannya. Bayangkan dapat kesempatan berjumpa dengan ayah kita yang jauh, itu sudah cukup membahagiakan. Mendapat pesan-pesan yang sangat memberikan semangat. Kemudian kita lihat sosoknya sama seperti kita. Di sini Nabi SAW memberikan gambaran. Kalau kita baca Syama'il, kita melihat hadis-hadis yang menceritakan tentang mata Nabi SAW, rambut Nabi SAW, dahi Nabi SAW, hidung Nabi SAW. Semua gambaran fizik itu kita boleh bayangkan ianya paling serupa dengan Ibrahim alaihissalam. Kita boleh bayangkan seolah-olah mereka berdua ada sosok fizikal yang sama. Tetapi hadis ini tidak hanya menggambarkan mereka ada persamaan dari sudut fizikal, ia boleh juga membawa erti serupa pada pemikiran, serupa pada tingkah laku, dan serupa pada semangat juang yang mereka ada dalam menempuh segala onak duri dalam menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk kita yang sedang melalui hari-hari yang sukar, yang mencabar, kita perlukan role model, dan dua role model yang paling baik adalah Nabi Muhammad SAW dan Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka dalam episod-episod akan datang, kita akan berusaha untuk decode. Kita nak cuba hayati setiap bait-bait pesan yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Nabi Muhammad SAW sewaktu mereka bertemu di langit yang ketujuh. Dan sambil itu kita merenung kisah jatuh bangun kehidupan mereka berdua, agar dengan usaha tersebut kita dapat mencari kekuatan dan inspirasi untuk kita juga kuat menempuh hari-hari yang sukar, insya-Allah. Dan saya nak akhiri dengan satu quote yang saya jumpa menarik. Quote ini menyebut, find someone who has a life that you want and figure out how they got it. Read books, pick your role models wisely, find out what they did and do it. Jumpa lagi insya-Allah dalam episod akan datang. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.